tu. Custom tumpaskan sindiket rokok seludup bernilai 18.3 juta ringgit Malaysia. Okey, fakta kes. Pada 4 hari bulan Mac 2024 hari Isnin, lebih kurang jam 2 petang, dan 13 Mac 2024 hari Rabu, lebih kurang jam 12 tengah hari, Jabatan Kastam Diraja Malaysia Johor menerusi sepasukan pegawai kastam cawangan CCU penguatkuasaan gelang patah telah berjaya menyita 2 buah kontena 40 kaki di bay pemeriksaan kastam Pelabuhan Tanjung Pelepas Gelang Patah Johor. Hasil pemeriksaan rapi telah mendapati bahawa kontena tersebut mengandungi 21,704,000 batang rokok dipercayai tidak berkastam dan 160 kotak plastik toys. Dagangan rokok didapati tidak diikrar di dalam borang kastam 6 Transshipment Manifest. Anggaran nilai rokok yang disita adalah sebanyak 3,624,720 RM dan anggaran cukai duty yang terlibat adalah berjumlah 14,688,912 RM. Anggaran nilai dan duty terlibat dalam sitaan berjumlah 18,313,632 RM. Kedua-dua kontena didapati dalam perjalanan dari luar negara ke destinasi akhir negara Mexico. Usaha mengesan pemilik dagangan sedang giat dilakukan. Untuk kes rokok ni, dia letak plastik toys di pintu depan tu lah. Plastik toys tu dia ikrar plastik toys dan ada plastik toys. Tapi bila dibuat pemeriksaan dan kita scan, kita scan, kita tahu dalam tu ada rokok tu.